Itu yang buat kita tenang. Kalau tak, macam nak tenang dekat dunia ni? Wallahi, saya tanya awak. Salah satu benda yang saya banyak kongsi dengan sahabat-sahabat yang ada tekanan jiwa, penyakit mental kita kata, in the end of the day, you have to know Allah sifat. Contoh, orang yang OCD kan. OCD ni dia ingat bahawa certain things ni boleh berlaku tanpa sebab. Tiba-tiba je, kalau aku tiba-tiba je mati macam mana? Kalau aku tiba-tiba jantung aku berhenti macam mana? Kalau aku tiba-tiba ada virus dekat pintu ni. Kalau dia punya tu macam tak ada hukum sebab musabab yang teratur. OCD ni kan was-was Ustaz? Memang lah, was-was lah. Was-was ni dia, OCD ni termasuk obsessive thoughts. Obsessive thoughts ni apa sahaja yang awak obses berfikir tentangnya. Ada orang dia obses dengan, masing-masing ada obsesi masing-masing. Okay? Ada orang obsesi dengan kebersihan, cleanliness. Dia dah tombol pintu tu dia basuh, nak pegang, alamak, mungkin bahagian bawah tu aku belum lap. Dia ambil kain, dia lap lagi. Aku rasa belah kiri pula aku lupa nak lap. Dia lap kiri. Masuk toilet, angkat wuduk, 3 jam. Tak kena siku ni. Angkat lagi. Rasa macam tadi air cebokkan aku terpercik kena ke lantai. Aku tadi jalan kat situ. Dah terkena kat kaki aku sekarang ni. Tadi aku siram air kat toilet tu, air tu pergi sekarang ni dah sampai kepada aku balik. Faham? Itu kita kata obsessive thoughts berkenaan dengan kebersihan. Ada orang berkenaan dengan health conscious. Kan, ada orang, dia macam-macam jenis. Tapi kalau satu yang merantai mereka adalah benda yang tak ada kaitan sebab-musabab tu, dia orang kita kata agak longgar dalam pemikiran mereka. So the thing that we have to remind them is Allah cipta alam ni, dia ada hukum undang-undang sebab-musabab. You tak akan suddenly walk on the street, suddenly a meteor hit your head. Ataupun tiba-tiba bangunan yang kukuh ni tiba-tiba tumbang kat atas kepala kau. Tiba-tiba kereta yang kau drive ni meletup for no reason. But they have these kinds of thoughts. Aku akan mati. Something will happen here. Kalau aku keluar, something will happen. Aku pergi tempat ni, something will happen. So one of the therapies adalah kita buat mereka check balik ataupun affirm balik cause and effect punya law. Things cannot just happen like that. No, they cannot suddenly there's a fire here. There must be a cause to it. Iaitu, dan hukum sebab-musabab ni siapa tetapkan? Allah. Betul tak? Okay. Ada orang pula dia kata alam ni tidak ada kebaikan. Saya menjumpa semua orang-orang jahat, Ustaz. Orang yang zalim. Saya tak percaya sesiapa. I don't trust anyone anymore. Even my parents, they are the ones who abuse me. Even my family, even my teachers. I don't trust anyone. The only way is for this person to kenal balik sifat Allah je. Sifat Allah. Sebab selain tu apa lagi yang nak buat dia percaya kepada kebaikan? Sebab dia kata tak ada kebaikan dalam dunia ni sebenarnya. It's an illusion. Kebaikan tidak wujud. So macam mana nak kenal sifat Allah? Antaranya daripada wahyu. Antaranya daripada nature. Dan when you look at nature, you see signs of mercy. Tapi you juga nampak signs of majesty. Saya suka ambil contoh ular makan tikus kan. Orang kesiankan tikus tu. Tapi ular tu dapat makan. Nampak? Ular tu dapat makan. Tikus tu adalah baik untuk ular tersebut. Tapi ular tersebut adalah tidak baik kepada tikus tersebut. Tapi kita tend to, kesiannya tikus tu kena makan. Kesian ular kan. Tak pernah dikesiankan. Atau tak pernah kita, dia pun nak kena hidup. Dia pun nak kena makan. So when you look at nature, nature teach you to be mature. Nature ni ajar kita jadi matang untuk mengenal Tuhan. Ada orang ingat Tuhan is all good. Everything dia buat ni, apa yang kita suka. Apa yang hati kita suka. That's not true. Look at nature. There are things that you like. There are things that you are afraid of. There are things that make you geli. There are things that buat you takut. But there are things that make you happy. There are things that makes you fresh. So you understand Allah ni, dia lebih, kita kata lebih more mature lah. More mature. So patah balik kepada sifat Allah. That is your grounding, kita kata. The concept is grounding. You have to have grounding. And the grounding is in the sifat-sifat of Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ni maha baik. Yakinlah Allah ni maha baik. Ada kebaikan Allah ciptakan. Dan Allah nakkan kebaikan untuk manusia. If you don't trust this, what hope there is? If you don't trust this, if you don't have trust in this, apa harapan lagi yang kita ada? Tak ada harapan.
So ni nak kena patah balik ni. Dan dia orang akan tanya, Ustaz, apa bukti Allah baik? Of course they do not want to read Quran and Sunnah. So the only way is nature. Tu je. Tapi nak perhatikan nature ni, kena perhatikan dengan betul-betul, jujur, objektif when you look at nature. Jangan asyik tengok volcano, tengok Ustaz volcano. Okey, kau tengok volcano, kau tengok juga papi yang comel, kan? Kau tengok juga rabbit, kan? Kau tengok juga ayam. Ni tak, tengok ni. Ni deep sea creatures, tengok buruk muka diorang, Ustaz. Kan? Dekat Mariana Trench tu kan. Binatang-binatang yang dekat bawah-bawah tu, dahsyat-dahsyat muka diorang kan. Gigi panjang-panjang kan, ada transparent body. Memang menakutkan. Sebab dia tak tahu cermin tu apa. Tak tahu cermin tu apa. Dalam ni. Statement maksud dia. Saya pun lost juga. Okay, yang penting kita balance. When we look at, sekejap nanti I pass you. Yang penting, we need to have balance when we look at nature. Tak adil kita nak tengok benda yang tak baik saja. Tapi that's why we have to have a holistic view of Allah's creation. Bacalah Quran, berapa banyak kali Allah suruh pandang alam. Tapi kita tak buat. We don't do this anymore. It is a form of therapy. One of the most important therapy is to observe nature. But don't just see. Ask questions. Why? Ask about the ecosystem, perhubungan, perkaitan flora dan fauna, binatang ni dengan pokok, jenis pokok dan sebagainya, jenis air, jenis tanah dia. We have to. Then we understand Allah more. Ustaz, cara cakap dah macam wujudi ni kan. Sifat Allah pada alam dia. Taklah, kita kata Allah Subhanahu Wa Taala mencipta alam ni. Dan yang mencipta tu bersifat Maha Pengasih, yang mencipta tu Maha Bijaksana. So you have to extract this intelligence from Allah's creation.